Ya, sama hari ni review sikit barang yang baru. Okey, foam tank kita campur dengan foam lens yang baru. Foam gun yang baru. Okey. Angin dengan foam lens. Kita tengok result dia macam mana ah. Nampak? Lebih pun lebih cantik. Dah ada 20 saat. Ni masih cantik lagi nampak. Normal punya foam gun mana ada pekat segini. Tengok. Lele benang.